Shalom sahabat semua dan salam sejahtera. Marilah kita memulakan hari kita dengan menyantap firman Tuhan. Sarapan kasih yang membawa terang bagi jalan kita serta kesegaran bagi jiwa kita. Dalam Keluaran 23 ayat 13, firman Tuhan menyatakan, "Dalam segala hal yang kufirmankan kepadamu, haruslah kamu berawas-awas. Nama Allah lain janganlah kamu panggil. Janganlah nama itu kedengaran dari mulutmu." Sahabat semua, Keluaran 23 ayat 13 hanyalah satu ayat sahaja, tetapi ia membawa kuasa yang sangat besar dalam kehidupan rohani kita. Ayat ini kelihatan ringkas, tetapi sebenarnya adalah panggilan kepada kesetiaan total. Satu kesetiaan yang bukan hanya diukur melalui apa yang kita lakukan, tetapi melalui apa yang kita fikirkan dan apa yang kita ucapkan. Mari kita renungkan 3 pelajaran rohani penting yang terkandung di dalamnya. Berawas-awaslah dalam segala hal. Hidup dengan kesadaran rohani. Tuhan berkata, dalam segala hal kamu berawas-awas. Ini bermaksud hidup dengan kesadaran rohani pada setiap masa. Bukan sekadar berawas ketika di gereja. Bukan sekadar berawas ketika melakukan doa pagi. Bukan sekadar berawas ketika menghadapi pencobaan yang besar. Tetapi setiap hari, setiap detik, dan dalam apa sahaja yang kita lakukan, kita memilih untuk berjaga. Ini mengajar kita bahwa dosa selalu bermula dari perkara kecil yang kita anggap tidak penting. Hati yang tidak berjaga akan mudah tergoda oleh dunia. Iman yang matang bukan hanya menolak dosa besar, tetapi juga menjauhi perkara kecil yang merosakkan hati. Aplikasi rohani: jaga mata, jaga telinga, dan hati daripada pengaruh yang boleh menjauhkan kita dari Tuhan. Bertanyalah selalu, adakah ini memuliakan Tuhan? Janganlah hidup secara otomatik. Hidup dengan kesadaran bahwa kita membawa nama Tuhan kemana sahaja kita pergi. Kehidupan rohani bukan sekadar tentang apa yang kita lakukan untuk Tuhan, tetapi bagaimana kita hidup bersama Tuhan setiap hari. Jangan menyebut nama Allah lain. Kita haruslah menjaga bibir dan menjaga kesetiaan kita. Perintah Tuhan bukan sekadar melarang penyembahan berhala secara fisikal, tetapi melarang menyebut nama Allah lain pun. Mengapa? Karena apa yang kita sebut menunjukkan apa yang kita hargai, yang kita fikirkan dan percayai. Perkataan membuka pintu kepada kepercayaan. Apa yang keluar dari mulut sering menunjukkan apa yang ada dalam hati. Pada zaman Israel, menyebut nama berhala sudah cukup untuk memberi ruang dalam pikiran. Ruang yang Tuhan tidak mahu dikongsikan. Dalam konteks hari ini, berhala bukan hanya patung. Berhala ialah apa sahaja yang mencuri masa kita, tumpuan kita, keyakinan kita, dan kasih kita terhadap Tuhan. Berhala zaman modern boleh berupa duit, pekerjaan, populariti, kecantikan, gadget, selebriti, malah diri sendiri. Ketika kita sering menyebut, memikirkan, dan bergantung kepada perkara-perkara ini lebih daripada Tuhan, kita secara tidak sadar sedang menaikkan nama lain dalam hidup kita. Aplikasi rohani: perhatikan apa yang paling sering kita sebut dan fikirkan. Perhatikan apa yang paling kita kejar.
Perhatikan apa yang paling kita takut kehilangan. Apa yang mendominasi bibir kita, itu sebenarnya dewa dalam hati kita. Tuhan berkata, jangan beri tempat kepada apapun untuk mengalihkan kesetiaanmu daripada aku. Kesetiaan yang murni bermula dari hati yang terfokus. Dengan melarang penyebutan nama Allah lain, Tuhan sebenarnya sedang melindungi hubungannya dengan umatnya. Ini bukan sekadar hukum, ini bahasa cinta Tuhan. Seperti seorang suami atau istri yang tidak mahu pasangannya menyebut atau memuja orang lain. Tuhan juga rindu hubungan eksklusif dengan umatnya. Ayat ini mengingatkan kita bahwa Tuhan bukan mahu separuh hati kita, Dia mahu seluruhnya. Iman bukan boleh dicampur dengan kepercayaan dunia. Kesetiaan rohani bermula bukan dengan tindakan besar, tetapi dengan fokus hati yang tidak terpecah. Aplikasi rohani, serahkan hidup dengan kesetiaan penuh kepada Tuhan. Bukan separuh, bukan kadang-kadang. Tinggalkanlah perkara yang boleh mengalihkan fokus kita daripada Tuhan. Bangunkan hubungan dengan Tuhan melalui doa, melalui firman dan ibadah yang konsisten. Hati yang fokus kepada Tuhan akan menghasilkan hidup yang dipenuhi damai, kuasa, dan tujuan. Sahabat yang dikasihi Tuhan, Keluaran 23 ayat 13 mengajar kita 3 perkara. Berjaga dalam segala hal, hidup dengan kesedaran rohani, menjaga bibir kerana perkataan menunjukkan kesetiaan kita. Memusatkan hati kepada Tuhan, kerana hanya Dia sahaja yang layak untuk disembah. Sahabat semua, Tuhan sedang memanggil kita kepada kesetiaan yang lebih tinggi, lebih murni, dan lebih mendalam. Dalam dunia yang penuh distraksi ataupun gangguan dan godaan ini, Tuhan berkata, fokuslah kepada aku. Jauhkan hatimu daripada apapun yang boleh mencuri kasihmu terhadap aku. Kiranya kita hidup dengan hati yang terjaga, bibir yang kudus, dan fokus yang tidak berganjak daripada Tuhan semata-mata. Jangan lupa untuk melayari dan subscribe saluran YouTube kami di youtube.com/@hopetv Malay. Tuhan memberkati dan selamat bersarapan.